Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kali ini saya akan buat tutorial bagaimana nak menghasilkan satu video PdPc yang wow dengan menggunakan CapCut. Mari kita mulai. Mula-mula kita tekan CapCut ni. Okey, dia macam ni. Jadi kita akan pergi kepada new project. Tekan tanda plus ni. Okay, kita akan cari yang mana kita nak masukkan. Jadi saya akan masuk intro yang ni. Intro, kemudian nak masukkan video ke album. Cari ke album. Video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian last sekali ialah dia punya outro. Di outro dia ambil kat sini lah, dekat stok video dia. Dekat stok video cari the end ni sudah. Okey, dia masuk kat tengah, jadi kita boleh tarik dia ke belakang. Dia dah pergi belakang lah. Okey, ni semua okey. Jadi bila dah dapat semua ni, panjang kita ada 7 minit. Okey. Jadi ni intro, kita tengok sekali. Okey. Kemudian kita nak bagi sebelum tu kita pergi kepada format. Pastikan kita nak ada 16:9 kan. Okey, 16:9 dah. Okey, kemudian ni intro kat depan dia. Lebih kurang 8 saat. Antara intro dengan ni kita akan buat transition. Tekan kat tengah tu dia ada macam-macam. Ada kamera, ada MG, ada slide. Okey, saya nak ambil yang slide. Cube. Macam tu dah. Okey. Okey, kat sini dia akan tukar masuk. Okey, kita dah ada video. Bila kita dah masuk video, katakan kita nak potong di tempat-tempat tertentu. Jadi cara dia adalah kita tekan video ni, min ni. Kemudian kita tolak ni kat bawah, cari edit. Dia akan ada split. Tekan split. Okey, dia dah split. Katakan bahagian ni kita tak mau. Jadi kita tekan lagi split. Okey, sekarang tengah-tengah ni katakan kita tak mau. Kita pilih dia dan kita tekan delete. Okey. Kan dia dah potong. Okey, nampak ni panjang kat ni. Seimbang pok tak panjang kan. Okey, katakan ni panjang sangat tak mau, kita potong lagi. Edit, split. Kemudian pergi sampai dekat sampai sini boleh lah. Yang ni kita buang. Delete. Okey, pendek sikit lah. Boleh tengok kat atas ni jadi 6 minit. Okey. Jadi itulah cara dia kalau kita nak potong bahagian tidak tak mau. Assalamualaikum. Vice versa. And to do that. Okey. Kemudian katakan bahagian ni okey, dia tulis molarity apa semua ni, kita nak highlight dia. Kita boleh pakai stiker. Tekan stiker kat bawah tu. Dia ada macam-macam ni. Taklah nak pilih. Tekan, kita nak pilih stiker. Stiker apa yang ni? Nak panah ni lebih sesuai. Ni yang bulat ini. Okey, lebih sesuai. Kecilkan sikit.
Okey. Jadi we have to know the nampak. expression of polarity. We have to Okey, know lebih the sesuai. definition of Itulah gunanya stiker ni, kita boleh nak highlight. Okey. Kemudian katakan kita nak fokus pula ke depan lagi. Tekan saya nak fokus. Okey, sini. Kat sini saya nak buat macam ni. Saya pilih tekan yang utama ni. Tekan ada plus kat atas ni yang macam diamond plus. Okey, kemudian saya gerakkan ke depan sikit. Ni nama dia keyframe. Okey. Nampak dia ada merah sini. Tekan sini merah. Sampai merah ni saya gunakan 2 jari. Kemudian saya zoomkan dia. Jadi dia akan jadi daripada sini. Dia akan jalan, dia akan zoom kat sini. Okey, dan semua yang atas ni akan zoom juga. Jadi selepas rotate ni, kita gerakkan depan sikit. Kita tekan balik plus dengan diamond ni. Kali ni kita pergi kepada kedudukan asal balik. Kalau tidak nanti semua terzoom. Okey, kita dapatkan balik. Okey. Ni asal balik. Okey. Itu cara zoom dia lah. Jadi dia akan jadi macam ni. Okey, kita tekan play. Dia akan zoom. Betul-betul. Macam tu. Itu dia panggil keyframe. Sini kita gerakkan dia lah. Gitu. Lepas tu jalan. Kalau nak biar lama, kita bubuh keyframe dia jauh sikit. Ni sebab saya dekat ya. Jadi dia akan jadi asal balik. Okay. Itu keyframe. Kemudian kita pergi lagi. Katakan saya nak masukkan teks pula. Kat sini dah banyak teks, cari yang kurang teks sikit. Kurang teks. Okey, kita pergi ke depan. Ni. Katakan saya nak masuk teks. Jadi saya tekan add text. Dia ada template, dia ada add text. Saya nak add text. Okey. Katakan saya nak tulis lah. Tulis apa? Molarity juga. Molarity. Okey. Oleh kerana ni tu putih, dia automatik, dia putih. Jadi kita boleh tekan style ni. Okey, tekan sama dengan. Okey, tak nampak. Tapi kita tekan balik dia. And then kita boleh tekan edit effect. Jadi effect dia ada macam-macam. Nampak tu. Pilih-pilih lah mana-mana yang berkenan. Katakan ini. Yang ni lah. Okey. Kemudian kita boleh animatekan dia. Katakan datang macam tu. Okey. Ni kita boleh bawa ke bawah sikit. Jadi dia akan jadi macam ni. And molar mass of ethanol is given 46.0 gram per mole. Okey, kemudian katakan kita nak masukkan lower third. Lower third pun dia duduk bawah teks template. Okey, kemudian kat atas ni dia ada macam-macam. Kita gerakkan dia sama juga news. Okey, news ada macam-macam ni. Saya nak ambil yang atas kali ni. Okey, dah masuk. Kemudian you're watching this concert. Dia ada. Jadi kita tulis sini. You're watching this concert ni kita tulis. Let's say molarity versus molarity. Okay. Jadi dia akan jadi itu. Okey,
Okey, ni kita pindahkan pergi bawah sikit. Macam tu. Jadi, kalau kita play. 6.0 gram per mole. Okey, untuk menjawab soalan ini, kita lihat dulu di sini bahawa Ini adalah water. gram per mole. Okey, untuk menjawab soalan ini, kita lihat dulu di sini bahawa Okey. ethanol ini ialah 10. Jadi, lengkaplah semua yang ada. Kita ada lower third, kita ada transition. Kita kat sini nampak transition. Jadi macam biasa kita kena potong lagi lah. Split. Dekat split kita boleh buat transition. Tekan ni. Ni. 100 gram Yang ni boleh nampak. Okey. equal to 100 gram. Okey. Macam Mass of penekanan. solution 100 gram. Okey. Apa lagi nak bubuh? Jadi rasanya kemudian kita juga boleh mencantikkan lagi dengan menggunakan efek. Ini memang TikTok banyak guna lah. Contoh dia kalau kita tengok kat sini. The mass of solution. Okay, kita ada banyak basic. Kita tekan open. That the mass of solution. Kita tekan nak ambil ni open ni. Dia akan jadi macam ni. Dah ialah. Kita assume that the mass of solution equal to 100 gram. Contoh. Okey. Ada variety, ada love, ada bling. Kalau nak membling-blingkan dia. Tapi yang ni memang tak clear lah sebab latar belakang dia putih. Mass of solution 100 gram. Shadow mungkin boleh lah. Neon green. Mass of solution 100 gram. Jadi automatic. Mass of solution Ni nampak 100 gram. sparkling. Jadi cuba kita tengok. Okay. Mass of solution Menarik sikit. 100 gram. Jadi automatically. Jadi ni binocular Molality equal to mole of volume. pun boleh. Okey. Apa ni? Iaitu molality Ini equal untuk to mole of volume divided by mass of solvent in kilogram. Jadi kita cari cantikkan lagi lah. mass of solute. Solute kita ialah ethanol. Jadi kat bawah ni kita ada sedikit selalu yang kita akan guna untuk video pembelajaran. Mode ialah Teks mass stiker over overlay. molar mass. Jadi 10 Effect. gram tadi. Okey, sekarang saya nak masukkan overlay yang ada chroma key pula. Ni last. Okey, katakan dekat tempat kosong sikit. Ni saya nak masukkan yang ada chroma key. Add overlay. Kita akan cari video kita yang dekat mana. Okey, kat sini. Yang ni. Pilih ni. Add. Jadi, color dia hijau. Color dia hijau. Jadi, cara dia. Kita pergi kat bawah. Kita cari chroma key. Tekan chroma key. Kita pilih tempat yang hijau. Memang dah hijau lah ni. Kemudian, intensity. Kita tarik. Sampai clear. Okey, kita tolak sikit. Kita nak tengok kat mana. Okey, ni dia. Ini kita punya. Dan yang ni pun kita boleh kecilkan. Tekan kat sini kita letak. Alright. Jadi begitu saja. Mudah saja. Untuk menghilangkan kali hijau itu. Of an equal solution 0.9. Jadi mass di sini ialah mass solution, bukanlah mass. Okay. Bukanlah mass solver. Iaitu mass of solution ialah 100 gram. Kita assume that Okay. Jadi rasanya itu saja untuk kali ini. Ini. Okay, boleh delete. Okay, tak ada dah. Okay, terus masuk the end. Gunakan 2 jari untuk pendekkan dia.
Okey, jadi itu saja perkongsian untuk kali ini. Bila dah siap, kita cuma pergi pada export kat atas ni. Tekan kat atas tu. Jadi kita set lah resolution apa semua. Kita tekan export. Jadi siap. Jadi sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.